Good afternoon, sir. Good afternoon. Good evening. Good night, sir. Good night, sir. Bandar aku. Yang kau bandar Ajis good night tu tak apa. Bandar aku. Good night, sir. Okay, good night, sir. Tomorrow, ya. Okay, Mak eh. RM2. Kalau kau ulang dua kali, aku charge kau RM1. Okay, tuan, Mak eh. Ingat eh, kalau kau ulang dua kali, aku charge kau RM1. Okay, pagi. Good morning, sir. Good afternoon, sir. Good afternoon. Jangan pejam mata, pandang lah. Good afternoon, sir. Good afternoon, sir. Okay, ha. Good evening, sir. Good evening. Very good. Very good. Apa, kau nak tunggu ni, ha? Thank you, sir. Goodbye. Have a nice day. Have a nice day. Kata have a nice day. Have a nice day. Ah, boleh juga ya. Eh? Have a nice day. Okay, bagus. Goku. Go. Pagi. Good morning. Good morning. Ganggu sikit. Ah, okay. Good afternoon. Kau tak ganggu ni? Good afternoon, ganggu sikit. Good evening. Bye. See tomorrow. Aku belum tunggu lagi dah, bye. Lagi sekali lah, pagi. Sebab dia lagi. Kalau bukan. Kalau perempuan, buat. Hai, buat. Ini kena suruh. Siapa-siapa nak berlaku perempuan ni. Panggil A Romzi ke. Ha, tu M. Dok Kilau. Ha, Kilau dah. Okay, okay, okay. Cepat. Kilau dia. Good morning. Good morning. Good afternoon. Afternoon. Senyum sikit lah. Good evening. Good evening. Okay, aku nak turun. See you. Betul. Tu macam, macam, macam. Macam nakal tu bunyi tu. Okay. Apa tu kita dia turun kan? Okay, goodbye. See you tomorrow. Ya. Yeah. Tengah. Goodbye. See you tomorrow. Okay. Okay, boleh selamat. Yes, sir. Good morning, sir. Okay, good morning. Good petang. Good afternoon, sir. Pada aku. Good afternoon, sir. Okay. Good evening, sir. Good evening. Okay, aku nak turun ni. Thank you, sir. Thank you, sir. See you again, sir. Okay, see you again.